Tanya. siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edute Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Kita kembali bersiaran di hari Sabtu uh, untuk uh, kelas seterusnya. Okey, kita tengok uh, siapa yang ada pada hari ini. Selamat datang ke kelas tuition Percuma Academy Youtuber Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hai apa khabar kepada guru-guru, ibu bapa dan anak-anak yang dikasihi sekalian Semoga sihatlah hendaknya ya Walaupun kita masih lagi uh, berada dalam uh, era pandemik Tapi uh, sekurang-kurangnya dah ada perubahan sikit lah Kita dah masuk ke fasa-fasa yang lebih Uh, menyenangkan hati, dah boleh masuk ke sekolah, banyak negeri-negeri yang dah mula memulakan sesi persekolahan. Ha, seronok kan masuk sekolah dah sekarang ni. Eh. Okey. Uh, jadi kita harapkan ah uh, cik cikgu yang ada pada malam ini akan lebih bersemangat untuk memberikan uh, kelas kita uh, pada hari ini. Okey, selamat datang ke ke, ke pusat tuition. Academy YouTuber usus sama Ididik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Hashtag bermula percuma selamanya percuma. Okey sebelum kita mulakan kelas kita akan mulakan dengan umur kitab Al-Fatihah bagi yang Islam dan yang bukan Islam bolehlah berdoa mengikut kepercayaan masing-masing. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey nampaknya semua dah tak sabar ni Dah banyak yang dah me, me, mendaftar ha, Mendaftar ke kita nak panggil ni ha, Telah menulis nama dan juga mengucapkan hai di ruangan chat Okey boleh teruskan ha, menulis di ruangan chat Okey ha, sebelum saya mulakan saya kenalkan dulu anak saya Cikgu Halimah Tun ha, kamu sebagai moderator anda pada malam ini. Uh, kemudian kita ada Cik Gunora dari Batu Pahat Johor selaku di media for present presenter kita pada malam ini dan juga kita ada Cik Gulinda daripada KL juga dan juga Cikgu Fatimah daripada Sabah. Ha Cik Fatimah dekat atas sana. Ha uh, okey kita semua berkumpul dalam kelas perniagaan. Okey, hari ini kita akan secara bersiaran secara langsung daripada channel Cikgu Nora. Bagi siapa yang belum subscribe channel Cikgu Nora, silalah tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Nora. Dan sambil-sambil tu bolehlah lapor diri di ruangan chat, nama awak dan juga dari sekolah mana. bolehlah letak nama ni. Kita nak tengok nanti siapa yang dah hadir pada malam ini Okay sebelum kita mulakan kelas uh, Sebelum tu saya ingin ingatkan uh, uh, Jika anda ingin menghantar uh, komen Perlulah menggunakan bahasa yang sopan Dan juga profil yang bersesuaian Okay saya harap yang hadir pada malam ini Adalah pelajar-pelajar dan murid-murid yang cemerlang Yang ingin belajar sesuatu yang baru dan juga ingin mengulang kaji sesuatu pembelajaran kita yang telah, telah kita belajar sebelum ini. Okey, sebelum so itu saya akan memperkenalkan presenter kita pada hari ini iaitu Cikgu Gumra daripada Batu Pahat Johor. kita akan belajar subjek perniagaan untuk tajuk ciri-ciri kepribadian usahawan. Ha sebenarnya tajuk ni kita dah sambung daripada uh, minggu lepas a uh, bermula dengan cikgu Linda. Cikgu Linda ada dengan kita sekarang. Uh, minggu lepas cikgu Norah dah terangkan sedikit mengenai daripada uh, ciri-ciri kepribadian ni. Ha ciri-ciri kepribadian ni ada banyak. Jadi cikgu Norah dah ajar sikit uh, minggu lepas. So malam ini akan disambung pula oleh cikgu Sorry, minggu lepas Cikgu Linda, okay, malam ni akan disambung pula oleh Cikgu Nora. Okey, sila fokus uh, isi pembelajaran pembelajar. ni akan disampaikan oleh Cikgu Nora. Okey, seronok Cikgu Nora. Hari ni dia nak bercakap mengenai ciri-ciri keperibadian usahawan. Okey, sebelum saya serahkan kepada Cikgu Nora, saya berikan dulu kod pertama pada malam ini. Okey, kod pertama semua standby dengan kertas, dengan pensel, pen dan tulis kod pertama anda pada malam ini. Yaitu A8. A8. Ha. Kod pertama A8. Okey, mudah-mudahan kelas pada malam ini akan memberi manfaat kepada semua yang hadir. Okey, saya serahkan kelas kita pada malam ini kepada Cikgu Nora. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Terima kasih semua yang hadir, yang sudi Meluangkan masa bersama dengan saya Dan juga cikgu-cikgu yang dalam konti pada malam ni Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang berada di uh, Bersama-sama dengan kita uh, Secara atas talian malam ni uh, Kita ada, kita nampak di sini ada cikgu Eng Ada cikgu Siti Munira, Biti Salih, terima kasih Kepada Nurul Sofia Izwani, Nurul Najibat Uh, dan juga cikgu Ashita tak uh, tak pernah ketinggalan eh uh, ency aying uh, nur najiba Uh, Salihin, Cumeling dan Sofia Izwani uh, Minta maaf kalau ada yang cikgu tertinggal uh, Tapi semuanya hebat-hebat belaka Terima kasih kerana sudi hadir dalam kelas kita pada malam ini uh, Besok Johor akan mula bersekolah tingkatan 5 uh, Selamat datang, selamat kembali ke sekolah Cikgu yeah? dah bersedia pun uh, kan nak masuk sekolah ni uh, <laughs> uh, saya, <benar> <laughs> uh, saya nampak pelajar saya Ha ah, saya nampak pelajar saya. Di sini ada Low Yujing, ada lagi siapa lagi? Pelajar Tengku Putra. Ah jemput datang Najiba dari Tengku Muhammad Pahang, Amir Nudin ya, dari, dari SMK Tengku Putra. Terima kasih banyak-banyak. Ya, ya. Okey. Baik. Ah sebaik ah, apa tadi cikgu Halimatul dah bersedia ah, ke oh ah, kena bersedia. Yang cikgu bersedia ke belum ni nak yeah, ke like. sekolah cikgu kena bersedia mental dan fizikal ni sebab lepas ni kita penggiliran kan cikgu Halimatul kan cikgu Halimatul ah, ya. dah ada pengalaman sikit sebab dah melalui dulu kan fasanya hmm. Ah, ha, macam Johor baru. ni baru minggu ni. Ah, ha, pengalaman sikit lah, senior sikit lah daripada kami. Ah, ha, kami baru besok baru nak mula. Okey doakan mudah-mudahan perjalanannya lancar ya. Sebab kita melalui penggiliran pula kali ni. Okey hari ni santai-santai je kita nak belajar sebab kamu semua rasanya pelajar tingkat lima dia dah belajar topik ni. Ah, ha, jadi kita nak ulang kaji balik hmm, apa yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, uh, kita nak belajar tentang ciri-ciri keusahawanan, ciri-ciri kepribadian seorang usahawan. Boleh nampak tak skrin saya? Uh, belum lagi, belum dipaparkan. Belum lagi, lagi. eh. Hmm. Uh A -uh. uh, okey sekejap eh. Cikgu Fatimah boleh paparkan kut. Okey, sekejap. Oh, Cikgu Fatima ke? Ke saya? Okey, dah dipaparkan. Oh, dah dipaparkan. Uh, terima kasih. Uh, Okey, kita nak tengok tentang ciri-ciri kepribadian usahawan. Um, Okay, minggu lepas cikgu Linda dah mulakan Dengan ciri-ciri kepada Usahawan ni dah tiga ciri uh, Kalau tak silap saya Tabah uh, Kemudian uh, berani mengambil peluang Dan juga berani mengambil risiko Betul tak? Uh, pandai mengambil peluang minta maaf Pandai mengambil peluang dan juga berani mengambil risiko Jadi hari ni saya nak sambung Ada lagi uh, kita sebenarnya ada Tiga belas ciri ya okay, 13 ciri jadi hari ni kita nak share tentang yang uh, beberapa ciri lagi daripada 13 tu Okay, cikgu Linda dah cover 3 jadi yang baki tu saya dan beberapa, uh, dan cikgu lain nanti secara penggiliran ya baik uh, kita nak sentuh dulu tentang ciri kepribadian usahawan okey uh, sementara cikgu Nora uh, membesarkan slide Okay, mm -hmm. saya terangkan oh. dulu. Ah, Cikgu Nora besarkan sikit slide bagi dia full Okay, uh, usahawan ini, ciri-ciri usahawan ini ada 13 okay uh, Cikgu Linda minggu lepas dia dah cover um, 3 jadi sambungan dia pada hari ini akan disambung oleh Cikgu Nora. Okay, Cikgu Nora kita akan tengok nanti ada 4 lagi ciri-ciri usahawan yang awak akan uh, tahulah uh, mungkin akan menarik sebab kita akan uh, mempelajari mengenai tokoh-tokoh yang ada di Malaysia. Ha, uh, seronoklah bila kita mendengar uh, kejayaan tokoh-tokoh yang ada di Malaysia dan kita akan melihat apa ciri-ciri yang ada pada setiap ya, uh, tokoh yang uh, di, akan diceritakan oleh uh, Cikgu Nora. Ah, Okey Cikgu Nora cantik slide dia. Ha, slide pertama ialah Alif Shukri. Betul tak? Ha, betul. Ya. Yeah. Okey. Ha. Okay. Uh, kita nak sentuh tentang 13 ciri tu tapi sebelum tu saya nak imbas balik apa itu yang dikatakan a, mungkin ada pelajar dia tak tahu a, ciri kepribadian tu apa. Okey, ciri kepribadian tu ialah tentang pribadi, tentang sifat, watak seseorang. A, dan kita bercakap tentang ciri kepribadian usahawan bermaksud apa watak ataupun sifat yang mesti ada pada usahawan. Sebagaimana yang cikgu Lida dah sebut minggu lepas, seorang usahawan tu mesti tabah, mesti pandai merebut peluang dan juga mesti berani mengambil risiko. Jadi kita nak sambung apakah ciri-ciri yang seterusnya sifat-sifat yang mesti ada kalau kamu nak jadi uh, usahawan. Uh, mungkin ada dalam kalangan kita pada malam ni uh, Cikgu percaya anak-anak murid Cikgu yang hebat-hebat pada malam ni ada yang bercita-cita mungkin nak jadi usahawan ataupun mungkin tak sangka uh, ada bakat sebenarnya untuk menjadi usahawan. Ay cuba kenal pasti adakah ciri-ciri ini ada pada kamu. Okey Cikgu nak fokus kepada empat ciri pada malam ni iaitu yang pertama yakin diri dan optimistik, yang kedua berinisiatif dan bertanggungjawab, yang ketiga ialah kreatif dan inovatif dan juga yang keempat semangat sepasukan. Okey, apa dia setiap satu kita akan kupas pada malam ini, okey? Tenang-tenang saja sambil kita melihat apa yang ada pada malam ni. Baik, kita tengok yakin diri dan optimistik. Ah. Ha, apa tu? Wow. <laughs> drama gerak khas. Ah. ah. Ha. nak bagi Pelajar-pelajar ah, biasa biasa tengok kan drama ni. Uh, ah, drama gerak khas. Siapa yang berminat jadi polis mesti tengok drama ni. Uh, ah, ataupun kadang-kadang yang tak minat polis pun tak minat. tak bercita-cita nak jadi polis pun tapi suka tengok drama ni sebab drama aksi kan. Uh, Dan dia memaparkan isu-isu uh, semasa dalam drama kepolisan ni. Okey, kalau kamu tengok drama Gerak Has ni sebenarnya dia dah ada 900 episod. Dan ah uh, sedang tak sedar eh dia dan drama yang gerak khas saja 900 manakala drama yang bercorak kepolisan yang roda-roda kota raya dan sebagainya tu yang bercorak kepolisan telah dikeluarkan oleh scope production sebuah syarikat perfileman uh, dah berjumlah 2000 lebih sebenarnya dah dihasilkan wow. ha, hebat tak hebat usahawan ni siapa usahawan ni kalau kamu biasa tengok drama gerak khas Ha, inilah orangnya sebenarnya yang paling utama iaitu Datuk Yusuf Haslam dialah ya. peneraju utamanya okey jadi apa sebenarnya sifat yang ada pada Datuk Yusuf Haslam ni sebenarnya Datuk Yusuf Haslam ni dia mempunyai uh, satu sifat iaitu yakin dengan kebolehan diri dia untuk menghadapi apa juga cabaran dan sentiasa mempunyai pandangan terbuka terhadap apa juga kegagalan Dia, Kalau kita nak jadi usahawan ni Satu sifat yang luar biasa kena ada pada kita Ialah kita kena yakin Kita mampu, kita yakin, kita berani pada diri kita eh. Kita yakin, kita percaya pada diri kita dan kita kena bersifat terbuka maksudnya kalau orang kecam kita ke orang bagi komen ke kita kena ber, berani untuk menerima pandangan tersebut eh jadi itu adalah sifat yang ada pada Datuk Yusof Haslam apa itu yakin diri yakin diri ialah yakin pada kebolehan diri eh untuk menghadapi cabaran itu sifat yang pertama macam mana kita tahu datuk yusof haslam ni uh, seorang yang yakin diri okey bermula dengan kisah dia Aa, di mana Datuk Yusof Haslam ni merupakan seorang aa, bermula aa, pada umur dia 18 tahun eh. Dia bekerja sebagai seorang konduktor bas. Aa, kemudian aa, pada usia 18 tahun ini bekerja sebagai konduktor bas dengan gaji hanya RM7 sehari. Dan bekerja selama 10 bulan. Okay. Aa, pada masa ni dia baru permulaan dan dia tak malu pun dengan apa pekerjaan yang dia buat. Hanya kerana aa, dia rasa pekerjaan ni halal. Untuk apa dia nak rasa malu? itu adalah satu satu sifat yang sangat bagus sebenarnya. Eh Betul. yakin eh. Saya baru tahu yang dia dulu bekerja sebagai konduktor bas. Ya yeah, kan? Kalau kita tahu kita naik bas dia. <laughs> Dah berlawak je eh. Okey. Ah uh, yakin diri lagi ni macam mana kita nak kaitkan dengan Datuk Yusof Aslam ni? Bila mana uh, suatu ketika Aa, dia pernah berlaku konflik pada dirinya di mana dia nak jadi polis sebenarnya cita-cita utama dia nak jadi polis. Ah, lepas tu dalam masa yang sama juga dia mohon aa, untuk menjadi pegawai penjara. Tetapi minat dalam diri pula nak jadi pelakon. Aa, jadi kat situ ada berlaku sedikit kom, konflik dalam diri ya, eh? di mana dia memohon untuk menjadi polis kemudian mohon juga nak jadi pegawai penjara tetapi dalam hati meronta-ronta untuk menjadi pelakon okey tetapi permohonan untuk menjadi polis itu uh, tidak diterima ha, eh dia tak tak berjaya eh, untuk mohon uh, sebagai anggota polis tetapi dia dapat untuk menjadi uh, diterima untuk menjadi pegawai penjara. Ah, ya. uh, oh, tapi dia tak berapa minat. Ah uh, tak berapa minat sebab minat dia lebih cenderung kepada sebagai pelakon. Jadi dekat situ a uh, begitu uh, ada macam susah untuk membuat keputusan. Uh, manakala ahli keluarganya pula iaitu bapanya terutamanya uh, menggalakkan beliau supaya menerima tawaran sebagai pegawai penjara sebab pada masa itu Uh, untuk menjadi pelakon ni masa tu industrinya agak tenat tak berapa uh, stabil pendapatannya jadi ibu bapanya lebih menggalakkan beliau untuk menjadi uh, seorang pegawai penjara uh, berbanding pelakon tetapi beliau telah membuat keputusan untuk menjadi pelakon. Okey, adakah keputusannya itu tepat? Okey, ah ini adalah. Uh, babak yang dilakonkan uh, apabila dia menjadi seorang pelakon tambahan. Uh, eh? Uh, kita yang mana dia tu? Ha, cuba teka. Ha, yang mana satu agaknya. Di, kalau kita daripada pandangan depan ni agaknya uh, piramli tu kat tengah-tengah kan? Ha, uh, saya suka uh -huh. tengok cerita piramli ni. Uh, Cikgu Alimah suka ke tengok cerita piramli? Eh, of course. lah. of suka. course, eh. Cikgu Linda pun suka ke? okay antara uh, kalau kita tengok daripada pandangan depan tu sebelah kanan atau sebelah kiri agak-agak yang mana satu Datuk Yusof Haslam sebenarnya cuba teka ha ah, cuba taip kat ruang chat tu kanan ke kiri saya teka kiri kiri eh oh okey ada ada lain cuba teka ha ah, rasa-rasa oh ada yang jawab cikgu Goffrey pun suka tengok a uh, cerita Piramli wow Bagus je Cikgu Gobri. Ah, saya nampak ada pelajar saya Atira dari SMK Tuku Putra. Ah, selamat malam. Katija Arif ni cikgu ni. Okey, yeah. semua jom masuk kelas. Cikgu Eng yakin pada kebolehan diri betul. Okey, cuba teka yang mana kiri ke kanan agaknya? Cikgu, cikgu dah teka sebelah kiri. Okey, ah, betul. <laughs> Betul, Dia sebelah kiri Dia pelakon tambahan pada masa tu Dan dia bekerja masa tu dia Mula-mula uh, uh, Gaji hari eh tapi selepas tu uh, Apabila show brothers dah terima Maka dia tanda tangan kan. Kontrak oh ada yang tanda jawab kanan. kanan ada yang jawab kiri Terima Ah. Sebenarnya uh, dia bekerja sebagai pelakon, dia tanda tangan dengan Show Brothers dan dia menerima gaji sebanyak RM500 sebulan. Dan selepas itu dia membina nama sebagai pelakon dan dalam masa yang bersama juga bekerja sebagai penjual kereta. Ah ha, maksudnya oh. bukan buat satu kerja sajalah, eh? dia buat dua kerja dalam masa yang sama iaitu berlakon dan juga jual kereta. Ha, tetapi dalam masa yang sama tu dia berlakon tu ha, banyaklah filem-filem yang dilakonkannya eh. Ha, jadi pelakon tambahan, kemudian jadi pelakon utama. Antara cerita yang memberi kesan ha, kita boleh tengok Yusof Aslam dalam cerita Bukit Kepung. Siapa pernah tengok cerita Bukit Kepung? Ah, ha, pernah tak tengok? Tak tahu generasi Pernah. muda ni, apa eh? nak? Eh? Generasi generasi muda biasanya bukit kepong ni ditayangkan masa uh, apa? Kita kata hari nak merdeka kan? Uh, sebab nak semarakkan semangat kemerdekaan tu, cintakan tanah air kan? Uh, jadi pada masa dia berlakon uh, cerita bukit kepong ni, uh, dia mengenali beliau mengenali uh, rakan-rakannya yang memang betul-betul bekerja sebagai polis. Ah, di situlah rentetannya Bermulanya ah, kisah dia eh. ah, Jadi ah, Dato' Yusof Aslam ni Dia sangat, dia seorang pelakon Dia sangat teringin Untuk mengarah ah, eh. Dia yakin Dia yakin pada diri dia yang dia boleh mengarah Jadi setiap kali dia berlakon ah, Dia akan cuba macam Letakkan diri dia sebagai pengarah Kalau saya jadi pengarah saya akan buat macam ni Saya jadi pengarah saya akan buat macam ni Ha, dekat situ dia uh, secara tak langsung dia melatih diri dia sebenarnya eh dia melatih diri dia supaya uh, kalau dia jadi pengarah satu masa nanti uh, dia dah tak kekok lagi dah ha jadi satu ketika Datuk Iso Haslam ni dia bela dia telah belajar dengan beberapa pelakon dan pengarah singgalah uh, satu ketika dia mohon untuk mengarah dengan pihak RTM jadi pihak RTM ni uh, bagi dia macam syaratlah. Ha, kalau nak nak mengarah tu kena ada orang yang membantu dan sebagainya eh. Jadi dia berjaya melaksanakan drama pertama dia ha, masa tu. Ha, kemudian dia berjayalah menjadi pengarah sehinggalah akhirnya daripada seorang pelakon berjaya menjadi pengarah dan akhirnya ada syarikat productionnya sendiri. Ha, hebat kan? Bermula daripada angan-angan je Tapi sebab dia yakin pada kebolehan diri dia Dia tahu dia boleh pergi dia Boleh buat benda tu ha, Maka berjayalah dia eh Sehingga hari ini Okay Baik ha, Yang kedua Kalau kita tengok dekat sini Ciri yang pertama ialah Yakin diri dan optimistik ha, Jadi yang yakin diri tadi kita dah kupas Okey, kita nak tengok pula apa itu yang dikatakan sebagai optimistik. Ha, ada siapa-siapa yang tahu apa itu optimistik? Ha, siapa yang tahu ha. bolehlah cek di ruangan chat apa itu optimistik. Hmm, ada mungkin optimistik. ada yang lebih ringkas eh Yang ni saya bagi ni uh, panjang sedikit eh Dia optimistik ni ialah orang yang suka meletakkan Harapan. Mungkin ada orang yang ah dia apa itu optimistik kan? Okey. Dia orang yang suka meletakkan harapan dan harapan itu selalunya difikirkan yang positif. Ada orang dia kata optimistik ni ialah sentiasa fikir yang baik-baik. Ah ada pelajar saya dia selalu cakap optimistik ni ialah selalu fikir yang baik-baik. Ah, Okey. Itu mungkin fahaman dia ayat yang mudahnya. Fikir yang baik-baik, tak pernah fikir yang macam tak boleh, gagal, ha, tak. Okay? Orang optimistik ni dia meletakkan harapan dan dia selalu fikir yang positif dan sebagai usahawan kita perlu sentiasa fikir macam mana cara untuk mencari jalan penyelesaian bagi mencapai kejayaan dalam perniagaan. Ha, itulah optimistik eh. Orang yang sentiasa berfikiran positif, cari jalan bagaimana nak selesaikan satu-satu masalah tu demi mencapai kejayaan, okay? Itu kita kaitkan dalam uh, kita punya uh, pembelajaran. Baik, baik. Datuk Yusof Aslam ni, uh, dia pernah buat filem kan? Sampai Salah dia dan uh, kalau nak ikutkan kalian, eh, Datuk Yusof Aslam dan beliau ni dengan anak dia, okay? Kenalkan siapa anak dia ni? Ah, uh, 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 kenal tak? Pelajar-pelajar mesti kenal. Siapa uh, anak Datuk Yusof Aslam ni yang bergambar dengan beliau ni? apa boleh letakkan nama ha, Cerita kawan kita apa agaknya yang dia selalu buat ni ha kenal hmm. tak sebelah Dato' islam Aslam ni ialah anak beliau siapa namanya agaknya raja ha, saya selalu kenal siapa nama dia Sambil cikgu Nora menerangkan ha, Sambil ambil awak menaip uh, cuba teka balik uh, siapa ni eh uh, siapa anak dia eh anak beliau ni juga mewarisi bakatnya eh dan bukan anak dia uh, seorang ni saja yang mewarisi bakatnya tetapi ada juga anak yang lain juga mewarisi bakat uh, bakat Datuk Yusof Aslam ni ah dia yang menjawab uh, cikgu Siti Munira dia kata Samsul, Samsul Yusof tepat sekali Samsul Yusof dan beliau ni ah uh, kiranya pengarah muda yang berbakat yang banyak idea eh dan akhirnya dia menerima dia pernah menerima anugerah eh di uh, peringkat Asia uh, kerana filemnya diiktiraf okey dan dia juga diiktiraf sebagai pengarah muda yang berbakat okay ah uh, Atira Razali kata pernah ya terima kasih baik tetapi, aa, kita kata usahawan ni mesti ada cabaran, okay? Tetapi, aa, malangnya aa, ada seseorang, aa, dia ialah seorang penggiat filem juga, dia telah memberi satu komen aa, kepada Datuk Yusof Aslam dan juga Syamsul Yusof ni. Katanya, semua filem Yusof Aslam dan anaknya patut dicampak ke dalam tong sampah. Kalau cikgu Ali Matun marah tak kalau orang cakap macam tu? Marah Kenapa ke sedih ya? ke? Agak-agak filem yang mana yang dia cakap macam tu tu? Ha, dia kata semua. Ha, kalau semua dengar ayat dia ni, semua filem Yusof Aslam dan anaknya patut dicampak ke dalam tong sampah. Kalau cikgu Ali Matun marah tak? Orang cakap marah. macam ni. Ah, mesti mestilah marah kan. Cikgu Alima tu dah bersengkar mata buat uh, filem apa semua kan. Fikir idea perak otak. Tiba-tiba orang cakap filem uh, kamu ni tak patut ditengok semuanya sampah. Uh, patut buang dalam tong sampah. Ah. Uh. Jadi ini adalah cabaran. Dan yang kritik dia tu bukan calon-calon orang dan orang itu ialah orang penggiat filem juga. Uh, bila dia komen macam tu, sedangkan Datuk Yusof Aslam dan anaknya pernah menerima anugerah dah diiktiraf pun di peringkat Asia kan tetapi uh, ada pula orang yang komen macam tu jadi apa reaksi Datuk Yusof Haslam Datuk Yusof Haslam oh. tak marah pun ha malah dikatanya bagus ada orang macam ni dia kata jadi dia akan rasa uh, Orang yang optimis ni dia lain tau Cikgu Halimatun. Dia akan rasa macam Orang kritik, eh bagus, uh, jadi sekurang-kurangnya Saya boleh baiki filem saya supaya lebih bermutu katanya hmm. uh. Betul betul, betul. Uh, Kalau orang yang memang, kalau siapa-siapa nak jadi usahawan kena macam ni tau uh, Maksudnya terima, uh, as long as benda tu bukan hinaan, bukan menghina kita selagi dia kritik uh, dan membina kita boleh terima uh. macam itulah orang yang optimistik di mana apabila dia menerima kritikan tersebut dia terus optimis dia tak melata malah dia terima dengan berlapang dada dan dia berhasrat untuk terus menghasilkan karya yang lebih bermutu okey dan itulah karyanya memang orang lebih bermutu selepas itu ya yeah, betul itulah uh, Loncatan dia eh apabila di, uh, di dipukul dengan kritikan yang agak pedas uh, kemudian uh, disebarkan pula kritikan tu satu uh, Malaysia ni boleh tahu kan jadi apa dia rasa uh, sepatutnya dia kalau orang yang macam bukan usahawan dia tak ada sifat usahawan dia akan rasa macam down dan tak nak buat filem lagi betul tak tapi uh -huh. dia seorang usahawan yang bagus uh, jadi dia macam terima Uh, tak apa apa nak cakap tak apa saya boleh buat lebih baik uh, dia buktikan okey dan hasilnya kalau kita tengok ah uh, inilah antara filem-filem yang dihasilkan oleh scope Productions Sebenarnya banyak sangat eh tapi ini adalah antaranya uh, saya cikgu percaya antara uh, kamu semua ni dalam ni mesti uh, ada yang suka pernah tengok pun cerita kurafat kan Aa, Abang Long Fadil 2 Sembilu ni Sembilu ni zaman-zaman kita ni Cikgu boleh betul? <tihan> kan? Sembilu ni kan? Aa. Okay, Cikgu Ashita kata Menganggap semua komen sebagai kritikan membina Betul, tepat sekali Dia terima eh Dia anggap tu sebagai komen yang membina Aa, Ni zaman Maria Mariana Kemudian kita ada Munafik 2 Aa, Ni dah zaman anak-anak dia lah Di mana Datuk Syamsul bersama dengan anak-anaknya Iaitu Syamsul dan juga Syafiq Okay Satu lagi okay. Cikgu Nora nak bagi Kod kedua Boleh boleh okay, Kod kedua ialah Nombor lapan lagi Lapan Okey Kod kedua kita pada malam ini Ialah nombor lapan Okey cikgu Nora teruskan Okey baik seterusnya <coughs> Uh, satu lagi sifat Datuk Yusof Aslam ni yang mana kita kata dia seorang yang yakin diri dan optimistik juga Di mana uh, selepas dia berlakon, beliau berlakon kemudian uh, beliau berkahwin uh, Bila berkahwin tu maka nak stabil sikit kan sebab zaman dulu kalau berlakon ni uh, pendapatannya bukanlah banyak mana kan Jadi uh, beliau nak pendapatan yang stabil maka beliau membuka sebuah restoran yang dinamakan Restoran Haslam Bersempena dengan nama bapanya. Jadi dalam masa yang sama ni uh, beliau tetap berlakon tetapi uh, beliau ni buka restoran ni dia mendapat sokongan daripada bapa mertuanya. Jadi bapa mertua dia kata buka Uh, restoran uh, supaya stabil sikit pendapatan kamu dan juga uh, apa dan kena bertahan uh, itu pesanan bapa mertua dia uh, kena bertahan selama kurang lebih 3 tahun uh, apa pun terjadi dalam perniagaan tu kena bertahan selama 3 tahun uh, jadi datuk iswan Aslam ni dia ingat pesanan bapa dia dan dia rasa uh, sangat bertanggungjawab dia yakin perniagaan dia ni boleh maju jadi dia bertahan selama setahun lebih dia mengalami kerugian sebenarnya. Ha, selama setahun lebih tu mengalami kerugian, tetapi selepas itu dia bangkit uh, selepas uh, setahun lebih mengalami kerugian tu perniagaan dia menunjukkan perkembangan yang baik dan akhirnya perniagaannya semakin berkembang maju. Ha kalau kita tengok kat sini dia dah ada cawangan restoran pun. Uh, di Bangsa dan juga Kuala Lumpur. Pernah sampai ke Cikgu Halimatun dengan Cikgu Linda yang duduk Kuala Lumpur ni? Tak pernah, tapi yang tadi pernah yang Ah yang tadi pernah eh. Ha ah, yang tadi pernah pernah makan dekat situ. Saya ah, ha, dulu ni. tak pernah sampai. Ha. <laughs> duduk je KL kan? Ha. Kan? Hmm. ah, ha. lepas ni boleh lah jalan-jalan dah boleh jalan ni kan. Dah boleh dine in ni. ah, ha. katanya ha, kena, kena, ni lah kena Google nanti kedai kat mana. Ha, kat ni? mana kan? Ha. ha nya sedap-sedap. Ha saya pun macam bila dengar tu oh sedap-sedap eh. Ha teringin juga nak pergi kan. Ha tapi tak tahu bila tu. Ha mungkin nanti Cikgu Halimatun boleh bagi kita jadi kita punya Google Maps Cikgu Linda? <laughs> Cikgu Halimatun jadi kan, pemandu ha. pelancong. Ha. <laughs> okay, katanya eh, Jadi Uh, dekat sini menunjukkan bahawa sifat yakin diri dan optimistik tu sangat penting bagi seorang usahawan. Uh, kalau dia tak yakin, tak mungkin dia berjaya sehingga sekarang. Okey, kita okay. nak pergi uh, kepada Cik Gnora uh, ya. kita berehat sekejap dan terus, -terus Boleh. kepada iklan. Okey. Okey kita iklan. Ya, yeah, itu tadi iklan mengenai aplikasi Academy YouTuber. Ha, sesiapa yang masih lagi tidak menginstall, menginstall ke? Dalam bahasa Melayu Muhammad apa? Muat turun. Muat turun. Okey memuat turun aplikasi Academy YouTuber bolehlah berbuat demikian nah, kerana ada banyak sangat perkara-perkara dan maklumat yang menarik menanti anda di aplikasi Academy YouTuber. Okey teruskan kepada Cikgu Nora. Okey kita nak pergi kepada ciri yang kedua. Terima kasih Cikgu Alimantun. Okey cuba tengok wanita yang berkaca mata ni yang tenang wajah keibuan ni siapa agaknya? Haa Cuba teka, cuba type dekat ruangan live chat tu ha, Siapakah wanita ini? Nah, jangan letak ibu saya sudah lah ya Oh kan ha, Siapa ni? Tenang je, senyum je Siapa agaknya? Ha, mungkin ha, ada Mesti ada pelajar yang dah kenal kan ha, Selalu hmm. tengok sebenarnya Kadang-kadang dia ada keluar kat televisyen ha, Dia ada rancangan yang kadang-kadang ha, Melibatkan beliau lah Siapa agaknya wanita ini? Okay, kalau boleh tulis kat ruangan live chat. Ha kalau tak dah tak pernah tengok kat television pun mungkin pernah tengok dekat paket beras. Ya, yeah, ada. <laughs> <laughs> okay, uh, siapa agaknya? Ada yang boleh menjawab? Ha ada siapa yang cuba boleh? jawab, uh, boleh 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 teka siapa ni? Ha uh. Ataupun Siapa pernah agaknya? tengok di mana? Pernah tengok di mana? Television. Di televisyen? Hmm. Di... Kadang-kadang uh... tak ingat. Uh, boleh tengok buku teks. Uh, ada dalam buku teks pun sebenarnya. Muka surat 137. Uh, cuba buka-buka balik ataupun imbas-imbas balik. Ingat-ingat balik apa yang kita pernah belajar. Manalah tahu gambar wanita ini keluar juga dalam soalan uh... kamu kan. Uh, jadi dah tahu dah. Siapa agaknya dia? Okay. Uh... Malu-malu ke agaknya pelajar kita malam ni ya? Pernah tengok hmm. tak kat mana ke ha, pernah tak? Kalau pernah ha, tuliskan namanya siapa agaknya wanita ini. Ha daripada SMK Tengku Putra boleh tolong jawabkan di manakah anda ha. melihat wanita ini? Ha, soalan dia di manakah anda melihat wanita oh. ini dan siapa? Cik Ayin kata saya tak pernah tengok. <laughs> dia tak dia pernah tak tengok pernah eh tengok, Cikgu Faiza dan ya. Zaki kata namanya ada pada nama saya. Ha. Ya, betul. Ah siapa ni? Hampir-hampir. Ya, kata YG. Tak pernah tengok. Oh, Generasi muda tak pernah tengok kot Cikgu Nora. Ha, oh, ya kot eh. Ha, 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 Ah, ah. Puan ah. ni jarang eh, Kalau selalu dalam TV3 bersama mu Waktu petang ada lah juga ah, nampak yeah. Hari mm -hmm. Sabtu ke hari Ahad kan mm -hmm. mungkin anak-anak tak tengok TV waktu itu Ya <laughs> yeah, betul anak uh, -anak. Cikgu, Munira yang menjawab pengas, pengasas beras Faizah yeah, Ya yeah, betul. betul oh. Betul Cikgu Munira Uh, Atira kata saya tak tahu. Alamak dah lupa lah ni. Okay. Beliau ialah tak apa. Siapa yang dah lupa malam ni boleh ulang kaji balik. Ah, uh, Panaskan balik enjin tu. Okey, uh, dia ialah puan Faiza Bawumi Said Ahmad iaitu merupakan pengarah urusan Syarikat Faiza. Kalau cik kalau tengok muka mungkin uh, mungkin ada orang yang tak berapa kenal ah uh, tetapi kalau kita tengok barang yang dia jual ah uh, mesti benda ni macam familiar lah macam selalu nampak kan. Ah uh, mesti pelajar-pelajar pun mungkin kat rumah mesti ada makan. produk-produk uh, yang dikeluarkan, kan? Okay? Okey. Jadi apa sifat yang ada pada Puan Faiza Bawumi ni? Dia ada sifat berinisiatif dan bertanggungjawab. Apa? itu yang dikatakan seorang yang berinisiatif. Kalau kita jadi usahawan, nak jadi usahawan, kita kena berinisiatif. Yang bermaksud kita kena ada daya usaha dan uh, kita kena melakukan sesuatu itu secara proaktif. Maksudnya kita rancang dahulu dan kita buat dengan bersungguh-sungguh apa yang telah dirancang. Itu maksud proaktif. Jadi, berinisiatif ni maksudnya kita ada usaha untuk buat sesuatu itu dan kita rancang dahulu. Macam mana kita boleh nampak eh puan faiza ni seorang yang proaktif nanti dan berinisiatif nanti kita tengok okey puan faiza ni dia seorang usahawan yang berinisiatif dan dia bertanggungjawab dan giat berusaha bagi membangunkan kehidupan diri dia sendiri serta mencari idea baharu untuk mengembangkan perniagaannya ha kalau tengok kat sini dia ada inisiatif dia ada usaha nak bangunkan diri dia di mana dia cari idea. Ah ha, kita sorot balik kehidupan dia bagaimana sebenarnya. Sebenarnya Puan Faiza Bawumi ni beliau merupakan orang yang berasal dari Mesir sebenarnya. Kemudian selepas dia berkahwin di sana ah maka selepas melahirkan anak pertama, maka beliau mengikut suaminya ah berhijrah ke Malaysia. Suaminya orang Malaysia eh. Jadi Uh, maka dia pun di Batu Pahat sebenarnya di Batu Pahat hmm. <laughs> ah ya, ni Sri Batu Pahat ah okey <laughs> Jadi beliau ni telah mengambil upah untuk menjahit sulaman ha, Dengan modal dia cuma pada masa tu dia, dia modal dia RM4 ha, Pada zaman dululah modal RM4 tu dia ambil upah untuk menjahit sulaman Kenapa dia ambil upah menjahit sulaman ni? Sebab beliau ialah merupakan pemegang diploma uh, jahitan uh, Diploma jahitan Ha, jadi dia gunakan kemahiran yang dia ada untuk mengambil upah jahitan sulaman. Okey, tetapi selepas tu dia buat pula rempah kari. Ha, dia buat uh, rempah kari dan kemudian dijual dan berserta dengan beberapa jenis barang dapur yang lain dengan menggunakan jenama beliau sendiri iaitu jenama Bunga Raya. Ha, eh. Oh. Kemudian ah ha, dia dia bukan orang usahawan yang sebegini, dia bukannya terus naik. Tak bermula daripada, uh, mak maksudnya puan Faiza ni dia seorang yang macam tak boleh duduk diam kat rumah uh, pada masa tu dia macam walaupun dia dah ada anak dan sebagainya tapi dia tak boleh duduk diam di rumah macam sentiasa berfikir macam mana nak majukan diri macam mana nak uh, kehidupannya lebih baik eh jadi daripada ambil upah jahitan sulaman tu maka dia menjual pula rempah kari jenama bunga raya uh, dan juga beberapa barang dapur lain dan hasil keuntungan tu. Maka beliau membuka pula kedai runcit. Aa, daripada masa dia buka kedai runcit ni lah, dia dapat mengana dia dapat meneliti tau, dapat menganalisis. Eh, dia tengok, oh beras banyak. Pembekalnya bukan daripada bangsa Melayu. Aa, jadi dia, dia macam terasa terdorong untuk mengeluarkan beras. Aa, maka de masa dia buka kedai runcit ni lah, dia belajar jenis-jenis beras dan sebagainya. Eh. Jadi apa selepas itu tindakan beliau dia beliau ni puan Faiza ni dia teringin nak jual beras sendiri maka sebelum dia jual uh, beliau mengambil inisiatif mengambil langkah pergi dari satu kedai ke kedai yang lain sebab nak dapatkan uh, maklum balas maklum balas ataupun respon daripada pen, uh, juru jual di kedai tersebut sama ada kalau nanti puan Faiza ni jual beras keluarannya sendiri ada orang nak beli tak? Ah, ha, hmm. Itu hmm. yang disoalnya lah Sebab dia pun dia seorang yang proaktif maksudnya dia merancang dulu kan sebelum dia jual tu dia rancang dulu apa nak jual kepada siapa nak jual macam mana cara nak jual ada tak orang nak beli kan jadi itulah yang dia buat jadi selepas itu mendapat respon yang positif daripada orang-orang uh, yang ditanya kedai-kedai tu ditanya uh, memberi respon yang positif kepada puan Faiza maka puan Faiza pun beranilah dia memohon lesen pemborong beras dan menjual pelbagai jenis beras termasuklah beras poni, beras basmati, beras wangi serta beras Siam. Okey, kita boleh tengok kat sini pada mula-mulanya, kita tengok Puan Faiza kata, pada mulanya saya juga buntu melihat satu lori trailer penuh berisi dengan beras diletakkan di hadapan rumah saya. Masa tu mula-mula dia nak meniaga kan. Dia tak tahu nak jual macam mana kan. Jadi namun saya nekat untuk membungkus menggunakan jenama bunga raya dan menghantar ke kedai-kedai di seluruh Johor. Maksudnya masa tu dia dapat uh, beras yang sangat banyak ni dia pun macam Ya kita eh uh, patut tak saya ni kan dah tapi beras dah ada ni jadi dia nekat saja beras dah sampai jadi saya packing dia packing gunakan jenama Bunga Raya dan dihantar ke seluruh negeri Johor Apa kesannya selepas tu? Pada tahun 1998, Puan Faiza ni terdorong untuk mempromosikan beras poni Masa tu, beras poni ni datangnya dari India Dan dipercayai beras poni ni adalah beras yang bagus untuk uh, kesihatan. Terutamanya untuk orang yang menghidap diabetes, obesiti. Eh. Kalau orang nak kuruskan, aa, makan beras ni sebab apa? Dikurang kanji. Jadi tak berapa berat lah badan kita kan. Aa, jadi tak, dan tapi tak berapa kenyang lah. Cuma dia sangat bagus untuk kesihatan. Dan bagus juga untuk orang yang menghidap darah tinggi. Okay. ah Ini adalah kelebihan sebenarnya. Aa, nampak tak? Uh, Puan Faiza ni, dia ber, berinisiatif, dia ada daya usaha untuk memperbaiki diri dia dan dalam masa yang sama dia juga rasa bertanggungjawab nak beri sesuatu yang baik kepada masyarakat di mana beras yang dikeluarkan iaitu beras herba poni ni dia kelebihannya kurang kanji, dia mengandungi kalsium, antioksida ah, ha, boleh awet muda lah kan, ah, ha, mengandungi Uh, Fiteserol dan juga tidak mudah basi uh, Kalau kita masak tu lambatlah basinya eh. Dan sesuai untuk dimakan oleh semua golongan uh, Terutamanya pesakit diabetes Untuk mengawal diabetes dan bagi mereka yang diet uh, Kerana ia kurang kanji Ada sesiapa kat sini uh, makan guna beras ni? Ada tak? Ah sebab mahal Ah, eh. Cikgu Fariza kata apa Dia orang tak masak so tak nampak nama syarikat pada pet beras Okay Encik Ain kata Cikgu Linda pernah tengok ke? Okay uh, Sabaria Osman ah, ni Cikgu eh Selamat datang Puan Sabaria binti Osman Sungguh berinisiatif Puan Faiza betul tu Ini ah, pun uh, Puan Sabaria Osman Cikgu Sabaria ni juga dari Batu Pahat eh Jadi dia pun mungkin kenal uh, betapa baiknya Puan Faiza ni eh Ha, Cikgu Linda kata pernah dalam TV. Ha, pernah tengoklah ni eh. Okey. Apa saya nak kongsi? Ah, saya juga ada beras ni. Saya juga guna. saya juga guna. Nampak tak kamera? Ah, saya pun guna. Tapi yang ini saya guna dua-dua. Taj Mahal pun saya guna. Ha, dah macam ni pula wow shop eh. Tak, tapi sebenarnya memang betul. tapi memang betul. Saya memang guna kat rumah. kalau Taj Mahal ni, Uh, nama je Taj Mahal tapi taklah berapa mahal Tapi dia bagus untuk kesihatan uh, Dia, uh, saya makan uh, Dia sangat bagus untuk ialah macam untuk kita kurangkan Tak nak kencing manis dan sebagainya kan uh, Yang itu untuk makan harian Kalau nak masak macam nasi biryani ke nasi minyak ke kan uh, Kita guna beras yang ni sebab dia panjang sikit uh, eh? Okay, tapi ini memang saya ada kat rumah Okay, that's why saya tunjuk eh Baik, uh, dan akhirnya uh, Selepas dia keluarkan beras tu tadi tu pada akhirnya ha ini adalah contoh keluaran beras syarikat Faiza dan sehingga kini dia dah ada beliau ni dah ada 21 jenama beras ha yang dikeluarkan di negara ini eh nampak tak betapa dia rasa terpanggil terdorong untuk membantu masyarakat mendapatkan kesihatan yang baik Kenapa saya kata macam tu? Dia seorang yang berinisiatif dan bertanggungjawab Bukan sahaja dia ada idea untuk keluarkan produk yang bagus Tetapi dia juga bertanggungjawab untuk membantu masyarakat Sebab selain beras, dia juga keluarkan tepung ha, Tepung ni, saya pun guna tepung ni ha, Saya memang suka tepung Pak Izzah ha, Ada satu lagi, nampak? <laughs> okay, ha, saya pun guna tepung uh, ganun Pak Faiza ni Sebab apa? Sebab dia bebas daripada A uh, benzoyl uh, peroxide. Ha, uh, apa benda tu? Sebab kadang-kadang ada jenis tepung yang dalamnya ada benda ni di mana benda ini uh, merupakan satu bahan kimia yang tak berapa bagus eh. Di mana dia boleh menggalakkan tumor eh. Benzoa ni uh, boleh menyebabkan alahan kalau orang yang gatal tu uh, macam kalah eh. Dia akan rasa gatal bila makan tepung yang biasa-biasa tu. Dia ada bahan mutagen iaitu bahan yang boleh menyebabkan mutasi pada badan eh bahan peluntur yang kuat sebab ada sesetengah jenis tepung Aa, di mana dia meletakkan bahan peluntur Nak bagi tepung tu warna putih aa, Tetapi untuk tepung Faiza Tak ada benda tu aa, That's why saya guna aa, Sebab tu saya kata Puan Faiza ni merupakan aa, Seorang yang berinisiatif dan bertanggungjawab Di mana dia menjaga Dia selain dia nak jual Nak dapat pendapatan Dan nak memberi peluang pekerjaan kepada masyarakat Tetapi dia juga bertanggungjawab Nak menjaga, nak memberi sesuatu yang baik Kepada masyarakat aa, Ini juga antara produk Faiza eh, Iaitu Uh, Miho nya. Okey bye. Okey Nora Saya nak bagi kod yeah. ketiga. Kita ada lagi lebih kurang uh, Tak sampai 10 minit. 10 minit lebih lah. Untuk uh, Ke 10.30. Okey. Okey alright. Okey uh, Apa ni kod kita yang seterusnya ialah nombor 2 Nombor 2 Okey, kod seterusnya ialah nombor 2. Okey, cikgu Nora, kita ada lagi 10 minit lebih kurang. Okey, ah Puan Faiza ni dia seorang yang ah dia bercita-cita nak jadi pembayar zakat yang terbesar di negara ini. Ah iaitu itulah azam dia eh dan dia punya prinsip ialah berniaga kerana Allah. Jadi, oleh sebab dia seorang yang bertanggungjawab, dia berinisiatif jadi dia telah menjalankan ah pernah dengar lagu ni? Ah pernah. <laughs> ah. Okey. Ah ni rancangan Bersamamu di mana ah Puan Faiza ni dia telah bekerjasama dengan TV3 untuk menjalankan rancangan Bersamamu di mana ah rancangan ini mengambil berat tentang kehidupan masyarakat yang kurang berkemampuan di mana hashtagnya ialah hulurkan tangan ringankan beban iaitu beban. dengan cara dia jadi salah seorang penaja salah satu penaja untuk rancangan ini untuk menyumbang kepada masyarakat. Okey, kita pergi kepada ciri yang ketiga. Ha, ini mungkin sukar sikit orang nak teka, pelajar nak teka, tapi mungkin ada yang kenal. Ha, ada yang komen kat sini. Apa Cikgu, Muni, uh, Cikgu Munira kata beras basmati Faiza sesuai untuk nasi, nasi berperisa seperti nasi minyak, nasi Arab, nasi biryani dan nasi tomato. Ya, betul. Dia sedap sangat eh. Dan ni panjang. Okey. Uh, okay siapa nama wanita ini uh, yang manis dan cantik ini uh, Dia ialah, beliau ialah Puan Azian Mahmud Iaitu Director of Taharah Global Malaysia Sdn Berhad Kenapa kita kata beliau seorang yang kreatif? Okey, apa itu kreatif? Kreatif ialah orang yang boleh mencipta. Kata kuncinya ialah mencipta sesuatu yang baharu bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Apabila kita sebut mencipta, dia ialah seorang yang kreatif. Manakala kalau seseorang itu bersifat inovatif pula bermaksud dia boleh mengubah suai sesuatu barang yang sedia ada supaya lebih berkualiti, menarik dan dapat bersaing dengan pasaran sedia ada. Kenapa kita kata Puan Aziah Mahmud ni dia kreatif dan inovatif? Sebab memang ada banyak. Kita jangan cerita zaman sekarang eh, ya, ni tahara ni dah lama tak wujud. Cikgu Nora, Sias... Cikgu Nora, Ya. Yeah. Uh, ini mm -hmm. kira uh, apa ni ciri yang ketiga lah ya untuk last malam ini. So yang satu lagi tu kita akan simpan untuk the, like, apa kelas seterusnya. Okay. So Cikgu Nora tak payah laju-laju Relax, cool. Tuk -tuk. <laughs> <laughs> Nampak <laughs> macam saya kerja masa eh. Oh, okay. <laughs> saya rasa yang ni tak banyak. Ah, sebenarnya yang ni tak banyak. Sikit je. Okay, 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 okay. okay. Puan Azam Mahmud ni dia merupakan pengeluar sabun tahara. Sabun taharah ni ada 90% daripada tanah liat ha, dibuat daripada tanah liat. Apa kegunaannya? Ah ha, ni eh sabun taharah. Ha, nampak tak? Okey, sabun Tahara oh, eh. ni ah semua ada eh. <laughs> <laughs> Merangkak aerobik. <laughs> eh. Ah. Okey, digunakan untuk menyamak dan dia bagus juga untuk apa? Sebab dia boleh dihasilkan. Kenapa kita kata Puan Azan ni kreatif dan inovatif sebab dia hasilkan sabun ni daripada tanah liat dan kegunaannya sangat banyak iaitu boleh merawat penyakit kulit eh. Boleh daripada sabun ni boleh basuh sayur-sayuran eh, boleh hilangkan bau badan eh. Nampak tak dia punya perbezaan eh apabila kita gunakan sabun Tahara daripada tanah liat je. Okey, sempat tak cik Halimatun? Kita masuk semangat sepasukan. Okey, sempat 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 ada okay. lagi. Okey. Ada, ada lagi kurang lagi. lebih? Hmm. Ada eh. Okey, beliau ialah siapa ni? Kenal tak? Tak kita kenal. Terus... Tak kenal eh. Aa, <laughs> tapi kalau Uh, tapi kalau kalau tengok wajah macam tak kenal kan tapi macam bapu-bapu macam pengetua gitu kan. Uh, tetapi sebenarnya beliau ialah uh, kalau tengok ni mesti kenal. Ha, uh, oh, syarikat okay. Last Copac Production. Uh, siapa? Uh, kalau tengok doi. ni. Upin Ipin <laughs> uh, selamat pagi murid-murid. Ha, uh, okay. Upin dan Ipin. Uh, dia ialah uh, uh, apa milik eh syarikat Last Copac Production di mana uh, Tuan Haji Burhanuddin Mak Razi ni bersama dengan isterinya Haja Ainul Arif sangat menitik beratkan semangat sepasukan kerana katanya kriteria ini akan uh, memberi satu impak yang sangat positif kepada syarikat dia. Uh, sebab kalau kita tengok uh, Upin Ipin tu dia punya Uh, cerita sekejap je tapi orang di belakang tabirnya sangat ramai sebenarnya eh sebab tu diamalkan semangat sepasukan ni di mana kerjasama semua pihak digunakan di, dan kemahiran setiap orang, pengalaman setiap orang dihargai, digunakan demi mencapai matlamat yang sama. Okey, uh, kalau kita tengok kat sini semangat sepasukan ni Hmm, apa kesannya apabila sesebuah perniagaan itu dia mengamalkan semangat sepasukan dalam menghasilkan produk hasilnya produknya akan lebih berkualiti aa, dan berbanding daripada hasil individu okey kenapa saya tunjuk gambar ni nampak tak ada gambar Uh, wanita ni dia pegang mikrofon Yang mana kali seorang lagi ni uh, Dia buka selimut kan Okey. Uh, dia nak setiap orang ni dia ada kerja dia uh, Maksudnya ada orang bahagian bunyi Dan bahagian bunyi ni dia hasilkan Bunyi yang secara uh, Neutral maksudnya kalau bunyi Tapak kaki ah uh, betul-betul dia bunyi Tapak kaki dia pijak betul-betul uh, Kalau bunyi uh, Selimut tu dikibas ke apa uh, Memang dia buat uh, jadi dia gunakan Kepakaran setiap pekerja dia Uh, manakala kalau macam uh, ada bahagian yang membuat suara eh, untuk uh, lakonan Upin Ipin Dan kesannya apabila mereka mengamalkan semangat sepasukan ni Mula-mula uh, sekali 2007 uh, Upin Ipin ni disajikan kepada masyarakat Hanya kerana pada masa itu masyarakat Malaysia ni tak ada kartun yang bercorak kemelayuan tau Jadi kita lebih banyak Tengok kepada kartun Jepun dan kadang-kadang ada unsur-unsur yang tak berapa sesuai dengan uh, dengan budaya kita di Malaysia. Maka 2007 Upin Ipin disiarkan pada bulan Ramadan pada tahun 2007 di di TV9 dengan tujuannya adalah untuk mendidik anak-anak agar dapat menghayati bulan Ramadan. Tetapi mendapat sambutan yang hangat dan akhirnya pada 2011 Upin Ipin ni uh, hasil daripada kerja pasukan tu tadi Uh, dianugerahkan sebagai dalam Malaysian Books of Record sebagai animasi paling berjaya. Dan wow. kini, ah, kini sedar tak sedar, Upin Ipin dah menjangkaui 15 musim dan boleh dilihat di televisyen, DVD, video, saluran YouTube. Ah, uh, ramai yang suka ni eh. Cikgu Munira pun kata Upin Ipin. Ah, uh, cikgu pun kata Team Spirit. Zareha Mahmud pun kata upik ipin. Ha, Cikgu kata pun ada juga kat rumah. Mungkin bagi ibu-ibu lagi lah. Anak-anak memang suka kan cerita ni kan. Kadang-kadang kita berebut TV dengan anak-anak. Tengok cerita upik ipin. Dan ceritanya sangat bagus dan setiap episod tu ada mesejnya. Jadi upik ipin ni berjaya dipasarkan sehingga keluar negara. Khususnya di negara jiran iaitu Indonesia. Okey kalau kita tengok ni. Ini ialah semangat sepasukan yang diamalkan. Eh, tengok eh kalau kat sini kita boleh nampak daripada mula dia buat storyboard Kemudian dia buat bunyi dan sebagainya semuanya secara berpasukan Tengok gambar bawah ni betapa ramainya tim dia hanya untuk menghasilkan uh, drama yang pendek Upin Ipin, animasi yang pendek tetapi memberi kesan kepada masyarakat Okay, kita tak sempat ke Cik, uh, Guhari Matun ke segmen Sempat-sempat ada, ada, ada tiga minit lagi Sempat eh, okay kita nak pergi ke segmen pengukuhan Okey, soalan pertama, maklumat berikut berkaitan dengan ciri usahawan. Ha, kata kuncinya di sini iaitu seseorang yang mengubah suai. Apabila seorang itu dia ubah suai, benda yang dah ada, sesuatu produk kepada yang lebih berkualiti. Apakah ciri usahawan tersebut? dia boleh ubah ha, suai. Boleh kata kunci di situ Ya, cikgu Boleh minum. jawab, boleh jawab A, B, C, D. Ah, ha, yeah, inovatif, teknologi, fleksibel. Ha, yang mana satu? Kata kuncinya kita belajar sambil kita menjawab soalan, kita ulang kaji balik, a ha, mengubah suai sesuatu produk daripada yang biasa kepada lebih berkualiti, apakah ciri usahawan tersebut? Kreatif, inovatif, teknologi, ha. technology, technology atau atau flexible. ataupun fleksibel. Ha, mana satu agaknya? Boleh Mudah ]lah sangat. Jawab a, B, C atau D tulis saja D. ABCD. Ada yang nak okay. cuba? <coughs> boleh jawab siapa nak cuba boleh type saja A, B, C atau D jawapannya. Okey, mudah sangat. Tu... Ha, cuba-cuba. Kata kunci ada di situ. Kalau baca soalan, aa, terutamanya kalau soalan kertas satu aa, cuba kat, aa, cari kata kunci. Ada dia yang jawab ya? Kita ada. tengok pasal Kalpana Sri. Ah, ha, Kalpana Sri kata A, Ariana kata B Ramadan Ramadarsan, Ramadarsan. Ha, B. Ah, ha, Nora Sofia kata B. Jadi kita tengok jawapan yang betul, ubah suai eh kata kuncinya produk dah ada tapi kita ubah suai. Okey, jawapan yang betul ialah B. Bila kita ubah suai, benda dah ada kita jadikan lebih baik. Kalau uh, mencipta, kalau perkataan kat sini mencipta Dia lebih kepada kreatif Okay, baik kita pergi kepada soalan kedua uh, Soalan ni agak tricky sikit sebab dia ada cerita uh, Tapi kita boleh dapat detect daripada cerita ni Seorang pemaju perumahan, dia alami kegagalan uh, Gawat eh, tapi dia siapkan juga uh, Projek yang terbengkalai uh, Walaupun projek tu uh, masa tu gawat Tapi oleh sebab itu tugas dia Dia siapkan juga sampai selesai Eh, beliau menghadapi kemungkinan perumahan tersebut tidak dapat dijual Dan terpaksa menanggung kerugian Tapi dia tetap buat juga Agak-agaknya daripada ciri yang empat ni Tabah, berani mengambil risiko, pandai mengambil peluang, berinisiatif dan bertanggungjawab Yang mana satu agaknya uh, ciri usahawan tersebut? Ah, ha, Yang mana satu? Bolehlah letak jawapan anda di ruangan okay. chat Cuba bayangkan ah, uh, Keadaan ekonomi gawat tapi dia siapkan juga ha, Sebab hmm. dia rasa tu kerja dia, kena buat sampai siap Jadi apakah ciri yang ada pada usahawan ini? Ha, adakah dia okay. seorang adakah yang tabak? Yes, adakah Ataupun dia seorang yang berani mengambil risiko? Okay Okey, boleh Adi. cuba? Ada yang dah jawab? Salihin kata B. B. Berani B. mengambil risiko. Okey, bagus atas percubaannya. Okey, ada lagi pelajar lain nak cuba? Ada lagi yang nak cuba selain Salihin? Ah, uh, uh -huh. ada lagi. Ada lagi respon jawapan anda hmm. B. Ada lagi pelajar ada lain? Ah, uh, tengok soalan tu, tengok ah uh, dia punya cerita tu kan. Oh, bagus orang ni. Ah, uh, dia buat juga Walaupun dia rasa macam uh, tak ekonomi tak berapa bagus. Okey. Uh, Salihin kata B. Adakah betul jawapan Salihin? Okey. Nurul Sofia. B juga. Uh, tetapi jawapan yang sebenarnya ialah berinisiatif dan bertanggungjawab. Jangan putus asa. Bagus awak mencuba. Maksudnya awak tahu oh salah eh. Tak apa. Lain kali Uh, saya tahu jawapan saya salah, jawapan yang sebenarnya ini. Ha, uh, kena ingat macam tu. Eh? Baik, satu lagi soalan yang terakhir. Uh, Encik Adam Haris, dia sentiasa bertanggapan positif terhadap perniagaannya Walaupun perniagaan dia pernah mengalami kegagalan Dia yakin bahawa kalau dia bangunkan usaha dan strategi yang baru uh, Yang dibangunkan bersama pekerjanya, perniagaannya pasti akan eh, Minta maaf, tak tersilap sikit pasti akan meraih keuntungan yang tinggi. Apakah ciri kepribadian yang ada pada Encik Adam Haris? Eh? Dia rasa walaupun perniagaan dia pernah gagal, tapi dia rasa oh tak apa, saya bangunkan strategi baru, insya-Allah nanti perniagaan ini akan meraih keuntungan yang tinggi. Okey. Jadi jawapan yang betul. Uh, dah ada dah ada oh, yang dah dia jawab. Yang jawab. Oh, Dal banyak. Di sisi niak Ng Chia Ying C, -si, Ramadhan A, Y J L C, -si, Solihin C, -si, ah. Ng Chia -si. okay, Terima kasih pelajar yang... Ya, yeah, bagus pelajar-pelajar ni. Dia aktif. Maksudnya dia sedar soalannya apa, apa nak jawab eh. So, hmm. Salah ke betul tu cerita kedua. Tetapi percubaan anda tu dah bagus. Okey, dan jawapan anda adalah betul. Si... Okey, sekian dulu untuk kali ini. Terima kasih semua kerana sudi bersama dengan saya selama satu jam. Saya ucapkan terima kasih. Selamat belajar. Mudah-mudahan pembelajaran kali ini akan lebih baik daripada sebelumnya. Okey, kita kembali kepada Puan Moderator. Terima kasih. Terima kasih Cik Gunora. Okey, kita dah tamat untuk empat ciri yang uh, yang diteruskan oleh Cik Gunora. Uh, okay. Okay. Okay, nampaknya. Sekejap ya. Okay, nampaknya tonok kita belajar hari ni ya. Ha, kita dah belajar empat tokoh yang kita perlu tahu kerana mereka-mereka ini adalah usahawan yang berjaya dan kita perlu contohi semangat dan ciri-ciri yang ada pada mereka. Okey, terima kasih. Dan yang diucapkan kepada semua Yang dari mula Sehinggalah ke akhir aa, Dapat aa, fokus Dan juga menerima Apa yang telah diberikan Oleh Cikgu Nora Okay sebelum itu aa, Sebelum itu Boleh tengok di Bahagian aa, komen Telah dikeluarkan Link-link yang perlu awak Anak-anak ambil tahu yang pertama ialah rekod kredit uh, rekod kredit untuk uh, melihat dan juga untuk memasukkan kredit apa ni awak punya kredit berapa dan untuk melihat berapakah kumpul rekod yang telah dikumpulkan oleh masing-masing uh, punya kredit kemudian link seterusnya ialah di mana link seterusnya? Link seterusnya selain rekod kredit, kita juga ada mak, link untuk anda mengetahui maklumat lanjut mengenai Akademi YouTuber. Bolehlah layari laman web yang telah diberikan. Okey. Dan seterusnya. Nah, ini adalah Uh, link untuk telegram presenter kita pada malam ini iaitu Cikgu Nora KME uh, slash Nora Syiqin BH Okay dan sebelum itu saya ingin ingatkan Jika anda ingin merekod kredit anda boleh menggunakan uh, Sorry, uh, okay ini adalah link okey Okay uh, jika anda ingin uh, mendapatkan CJ ini, bolehlah menggunakan email, email ada uh, email MOE, email uh, EDD dan juga email. Alamak, saya selalu lupa email satu lagi tu. Email apa satu lagi? Email EDD, email MOE dan juga email Jawi. Jawi. Terima kasih Cikgu Linda. <laughs> Okey, sebelum kita akhiri, saya nak berikan satu lagi iaitu kod terakhir kita pada malam ini. Okey, bersedia untuk kod terakhir iaitu nombor lapan. Okey, kod terakhir kita pada malam ini ialah nombor lapan. Okey, uh, jadi setakat ini sahajalah uh, Tanpa membuang masa Anda pun dah penat semua Bertengkang mata, lepas ni bolehlah Tidur dan esok untuk negeri Johor Selamat Datang ke sekolah <laughs> Okey, untuk kumpulan A Kan cikgu Nora, kumpulan A Negeri Johor, selamat datang ke sekolah Malam ni tidur awal, prepare Bag semua dah sedia Baju yang akan dipakai Ha, jangan tersilap pakai baju sudah. Mungkin terpakai baju adik ke apa ke kan. Ha, so prepare malam ni siap-siap sebelum tidur. Bosok baju. Cari cari kasut yang sesuai. Jangan pakai kasut yang tak muat sudah. Okey jaga diri. Teruskan belajar. Teruskan belajar bersemuka. Teruskan belajar ber-PDPR untuk yang ber-PDPR. Kita jaga kita. Hashtag kita jaga kita. Terima kasih kepada semua penyokong Akademi Youtuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu membangunkan pendidikan Malaysia. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Wow banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi Youtuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi Youtuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. dan lepaskan peluang tau Dah dapat banyak hadiah menarik Takkan nak lepaskan peluang Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber